Tengah shoot sekarang watak antagonis ke sekarang watak antagonis? Seorang je ke? Ah, saya dengan kali ni saya dengan Intan. Belak cik, oi, Intan Najwa. Ah, lala dia. Ya, betul. But suddenly, I want screaming. Hey, buat apa? Tak ada apa. I tengok you live. You asyik live. Kita tengok I live. OMG, Hadi Sai and Mo Jada. What a miracle! Oh, tak apa. Kalau Sally tak ada, kalau kat Poppy tak ada, I ni
Mia pun tak ada. Kita. Sama lah. Hai, kalau Amy tak ada pun tak buat. Betul. Amy tak ada pun tak nak buat. Amy tak ada. Kita belum sayang lagi tau. Jangan lah, nanti kat Siti marah. Kita tak nak sayang lah. Spoiler. You kena baca dan you kena standby untuk pecah ke TV. Sepulah Amy. Amy, saya tak baca Amy. Saya, tapi saya dah baca sampai spoil 20. Spoil lah, Amy spoil. Sampai 20, Amy saya spoil. Tak kalah ni. Tak, Amy. Saya dah kena kalah. Saya boleh belalak hari ni. Kalah dah boleh fikir masa depan lah. Ya ke? Bukan masalahnya tu, belalak tu tu baca. Kenapa? Kenapa nak lawan kalera-lera muka tu? Hai. Hai. Apa? Hey. Hello. You banyak peminat lah, Amy. Eh? Alah. Alah. Apa? Okay, korang enjoy the life. Hai, sambil sisting. InsyaAllah kita jumpa tahun 2 tahun lagi, guys. Okay, insyaAllah jumpa lagi, Amy. Okay, guys. Okay, apa barang sih? Okay guys, semua dah puati, saya pun dah masuk set. Thank you.